Pemahaman terhadap teks Islam secara literal tanpa mengambil kira unsur maqasid dan fiqh, dimensi ketamadunan serta nilai universal perlu dibendung kerana ia cenderung memperlihatkan ajaran agama sebagai suatu yang jumud dan kolot. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik berkata kesannya cukup besar apabila ajaran Islam yang begitu dinamik dibawa oleh Rasulullah SAW dan diteruskan golongan ulama' dilihat tidak mesra termasuk oleh penganut agama lain. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran buku Fihd al-Hadis Syarah Bulu al-Maram di Dewan Bahasa dan Pustaka DBP di Kuala Lumpur pada Selasa. Turut hadir Ketua Pengarah DBP, Dato' Abdul Aziz Abbas dan Pensyarah Kanan Akademi Pengajian Islam Universiti Malaya UM, Dr. Muhammad Muhyiddin Abdul Rahman.